Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita sambung lagi lah berkaitan Google Data Studio. Tadi kita nak buat entry bagi kemasukan data oleh guru kelas dan subjeknya. Okey, data kita berada di mana form kita? Kita kena cari form lah. Klik tambah, masuk dalam drive kita dan dalam My Drive. Cari form yang kita buat semalam. Okey, formnya ialah Google Classroom kan. Cuba kita klik. Ya, ada. Nah, betul dah. Kita klik view. Langkah lalu klik view ataupun kita klik setting nak masukkan. Contohnya presentation ni kita buat sini terima kasih. Terima kasih di atas apa kita nak buat? Di atas kerjasama anda. Okey, terima kasih di atas kerjasama anda. Klik save dan kita buat view. Apa nampak ni? View dan kita akan ambil link ni. Okey, kita akan tampal dalam dashboard. Okey, kita buat satu tab. Contohnya, kita akan buat satu tab. Ataupun ambil yang ni, tak apa. Buat satu lah. Klik tak A. Ataupun boleh ambil gambar eh. Okey, kita buat letak sini. Borang guru. Dan kita type lah. Borang. Huruf besar eh. Borang. Kod. Kelas guru. Cikgu kena isi sini. Okey. Dan kita tukar tulis size. Kalau tulis size sebelum ni, size-nya ialah berapa ni? Dia kena sama size lah, baru comel. Nib lah. Jadi tulisan ni pun kita tukar jadikan dia sebagai nib lah jugalah. Nib lah juga roboto. Dia kena sama. Kalau dah tak comel lah. Okay. Kita bold. Okay. Tadi tak ada bold. Tak apa. Saya tunjuk lepas ni. Bagaimana kita nak create bold. Susun dah. Dia ada sama. Okey, yang ni pun sama, bau comel. Dan warnanya, okay, mungkin kita nak ubah nak warna-warna ni, kita tukar. Klik tukar, contohnya warna lebih terang. Masukkan border. Border warna kelabu. Satu lah. Okey, sekarang ni mungkin kita nak buat satu garisan pulak atas ni kan. Ambil garisan, shape, rectangle dan buat garisan lagi. Ni kalau kita suka dengan garisan lah. Kalau tak suka dengan garisan, tak perlu eh. Okey. Dan yang kita buat tadi lah. Yang ni, tak nak ada warna dalam dia. Transparent. Dan kalau kita nak border, T. Ambil. Dan kita pilih warna apa eh. Warna hijau lah pulak. Warna hijau. Dan kita nak besar. Pak. Besar pada skala. Solid. Double. Double kita tak pernah buat. Double. Dia ada dua garisan. Double. Kalau kita buat double lah. Okay. Dan garisan ni kita kena order letak di belakang. Klik garisan. Klik dalam ni. Sebabnya dia berada di depan ni dah. Klik dan ordernya letaklah di belakang. Send to back. Jadi bolehlah okay. Klik dalam ni. Kalau dah tak boleh nak klik dalam ni. Tak nampak dah tadi. Oh. Pas belakang ni. Yang belakang ni kalau dah tak nampak tu, yang belakang ni kita send ke back lagi. Barulah dia nampak. Kita klik yang belakang tadi kita buat. Kita klik send order send to back. Tak nampak jugalah. Biarlah. Malah dah saya waktu. Okay. Dan habis terkucar eh. Terkucar habis. Okey, seterusnya kita nak masukkan form. Ni kita klik center, biar comel sikit. Center dan kita ada link. Kita ambil link daripada form ni, kita copy. Hantar semula ke dashboard. Klik dalam ni, dia ada link. Insert link.
Kalau kita insert dia tak ada tulisan. Cancel dulu, kita highlight. Highlight. Barulah kita insert link dan open link in new tab. Letak sini Ctrl V untuk paste. Dan kita klik apply. Dan barulah kita boleh view. Jadi bila cikgu nak masukkan data, ingat nampak dekat sini, kita refresh lah. Refresh. Barulah tak ada tu. Data jadi kosong. Contohnya bila ibu bapa masuk, kosong data. Okey. Sekarang ni kita turun bawah. Contohnya cikgu A, dia nak masukkan darjah darjah 2, darjah 3. Dia akan klik kod kelas ni. Barang kod kelas. Dia akan masukkanlah data ni. Contohnya darjah 2. Bahasa sains. Kod kelasnya ialah yang dia telah buat dalam. Kod kelas dia tak ada huruf besar kan. Yang dia telah buat dalam Google Classroom. Dia klik submit. Dan data yang dihantar oleh cikgu ni, dia akan masuk dalam dashboard kita. Kita refresh. Kalau tak, 15 minit baru masuk. Ni darjah 2. Subjek bahas sains. Dan apa yang kutlah dia. Yang ni yang murid kita akan masukkan. Okey. Seterusnya, apa lagi? Kita nak buat carta. Contohnya, belakang ni, bila kita bermain dengan Data Studio, kita kena ada analitik. Contohnya untuk subjek bahasa Melayu ada berapa, untuk darjah ada berapa. Jadi kita tambah dah. Edit. Kita pun tambah pages. Tambah pages, add pages. Ataupun kalau kita nak senang, kita duplicate lah. Tapi saya tak nak tunjuk yang duplicate. Yang ni page 1 ialah kita rename, jadikan dia sebagai halaman utama. Oh, huruf kecil. H. Yang kedua ialah kita rename, jadikan analisis. Analisis apa ni? Analisis kelas. Dan subjek. Okay. Yang ni muka surat kita yang kedua. Jadi kita nak buat analisis kelas dan subjek. Kita klik add chart. Tapi kita tak ada data lagi sini ni. Kan? Mana kita nak tarik data? Okey, bila add chart kita kita letakkan di sini, dia akan auto Google Classroom responses. Jangan bimbang lah sebab kita data kita berada di halaman utama dah ada. Jadi dia akan auto masuk dalam ni. Dan kita tak nak dah yang ni. Yang ni kita dah guna kan. Ni kita guna. Bagaimana kita nak tukar. Bila kita tarik tadi, dia ada style. Table. Kita nak tukar dalam bentuk apa? Pie chart. Boleh lah. Kemudian kita boleh besarkan. Contohnya kita masuklah tajuk. Lepas tu kita mungkin nak masukkan lagi add chart lagi. Ni darjah. Kemudian mungkin kita nak masukkan subjek dalam bentuk apa? Okey, dalam bentuk ni jugalah kita buat contoh. Okey, contohnya kita buat sini. Ni kita tarik dulu. Tarik seret ni atas. Okey. Okey dah sama. Nanti cikgu buat kotak baru nampak sama tak sama dah. Okey, ni dalam bentuk darjah. Yang ni takkan dalam bentuk darjah juga. Tukarlah dalam bentuk subjek. Tukar kepada subjek. Dan kalau kita nak main dengan data, dia ada style dah. Ada style untuk contohnya kita nak masukkan bulatan dan sebagainya. Jenis tulisan dalam ni besar, kecil. Ada background yang kita guna style tadi lah. Okey, saya tak nak tunjuk dah. Nanti cikgu boleh explore sama ada guna graf. Ada banyak dah. Graf dan sebagainya lah. Ataupun guna total ni. Okey, contohnya saya masukkan total. Okey, bila saya masukkan total, contohnya record count ni untuk apa? Timestamp. Dia ada metrik untuk record count subjek. Ada dua subjek yang baru dimasukkan. Jadi kita boleh record count ni kita boleh tukar subjek. Taiklah.
subjek dan kita tekan di luar. Dan ini huruf besar, huruf kecil, warna dia ada dalam style. Style dan saya dah tunjuk tadi lagu mana nak buat kan. Jadi saya tak malah nak tunjuk dah lah. Jadi cikgu kena explore sendiri untuk style ni. Contohnya ni. Dan kalau nak besar, tulisan. Explore cikgu dah. Nak background dan sebagainya. Ni untuk subjek dan sebagainya. Cikgu explore lah. Okay. Halaman utama. Contohnya kita nak, bila kita klik, masuk dalam analisis. Kita buat satu button. Analisis. Oh, ni lama dah cikgu dah. 10 minit dah. Okay, saya stop dulu. Saya akan buat yang terakhir iaitu share. Sharing dashboard ni kepada ibu bapa. Jadi dia ada button share. Kita klik share ni. Dan dia ada can view. Add people tak perlu cikgu. Klik manage access. Off ni kita tukar. Anyone on the internet can find and view. Dan kita klik save. Dan kalau kita tak nak bagi orang boleh download, kita tick disable. Dan kita prevent editor from changing access. Klik save. Dan kita ambil yang link panjang ni. Copy. Kita buatlah gg.gg. Enter. Gg.gg untuk singkatkan. Kita buat tajuk carian ID GC ke untuk murid lah. Okey, ataupun bit.ly. Okey, saya tak ingat. Ini adalah yang dashboard kita ni adalah rahsia sebenarnya. Jadi seelok-eloknya kalau boleh kita copy yang panjang ni, kita hantar kepada ibu bapa ataupun penjaga mereka. Tak perlu buat shortcut, nanti sekolah lain masuk dia test. Dia test yang IC. Mungkin ada yang tak kena dan mungkin ada yang terkena. Contohnya yang ni saya buat yang pasu je, nombor 1, 2, 3 tu. Sepatutnya IC sebenar eh. Okay. Tak perlulah kita gunakan BLY dan sebagai GG.GG. Memang akan menyenangkan guru, ibu bapa. Tapi dia juga menyenangkan orang lain. Jadi, okay. Sesalah. Bab share kepada ibu bapa. Share URL tadi. Kita aktifkan dulu anyone. Kita copy. Dan kita hantar kepada ibu bapa. Yang ni. Ni dah. Page yang pertama. Jangan hantar yang page yang kedua. Dia lain ni. URL ni tak sama. Hantar yang pertama. Dan ibu bapa ataupun murid-murid, pelajar boleh ambil untuk murid darjah 1, kod kelas untuk bahasa bahasa Melayu dan sebagainya lah. Okey. Sebelum anda keluar, type dulu Cikgu Sarik dan pastikan telah subscribe. Okey, sekian. Kita sambung dalam episod yang lain pula dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.